wabarakatuh. Baik, pertamanya kita panjatkan kesyukuran pada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan mempunyai dunia ini yang masih memberikan kita segenap ruang kesempatan, masa kita yang terluang serta umur kita yang panjang. Alhamdulillah kita bertemu sekali lagi ya, dalam siri kuliah online ya, yang dapat diikuti secara langsung melalui Facebook Madrasah dan juga page Wakaf Madrasah serta page Adam K. Ya, insyaAllah malam ini ya, kita akan sambung kuliah kita. Kalau minggu lepas anak-anak kita berhenti pada tajuk yang ke 12, iaitu berkaitan dengan cincin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana sebagai ulang kaji kita ya, di mana disebutkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ada cincinnya, yang mana cincin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini diperbuat daripada perak, yaitu daripada fiddah dan juga daripada warik. Fiddah ini apa dia anak-anak? Fiddah ini satu perak padu yang tidak ada campuran, itu fiddah. Sementara warik ialah perak yang ada campurannya. Dan disebutkan dalam hadis-hadis tertentu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai cincin itu Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai cincinnya di jari kelingking. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai cincin di jari kelingking, sama ada di jari kelingking sebelah kanan ataupun jari kelingking sebelah kiri. Itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam anjurkan kepada kita. Maka jangan kita bergaduh, kata Nabi pakai sebelah kanan, pakai Nabi sebelah kiri. Sebab Imam Malik ya, Imam Malik rahimahullahu taala dia memakai cincin. Ya, beliau memakai cincin di bahagian sebelah kirinya, Imam Malik, kerana dia mengatakan cincin ini perhiasan dunia yang tidak perlu pun untuk kita muliakan. Sekadar untuk kita pakai bolehlah. Tapi Al-Imam Asy-Syafi'i ya, imam kita, imam mazhab kita ya, mengatakan bahawa afdalnya memakai cincin pada jari kelingking tangan sebelah kanan, kerana beliau berpendapat bahawa sesungguhnya perhiasan ini berhak diletakkan di tempat yang mulia, dimuliakan dia dengan sebelah kanan itu. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai cincinnya ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai cincin itu dengan menterbalikkan bahagian atas cincin tersebut. Yang atas ini yaitu kalau kita sebut hari ini dia punya batu. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam menterbalikkan batu cincin ini ke bawah. Kalau kita letak di atas, sedangkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menterbalikkan mata cincinnya ke bawah, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan cincin ini untuk urusan kerjanya, yaitu sebagai cop mohor rasmi kerajaan Islam Madinah, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpinnya. Dan juga anak-anak, kalau disebutkan di sini tentang cincin ini, disebutkan, kata Imam An-Nawawi, mana-mana jari pun kita boleh pakai. Maksudnya tangan ini ya, tangan ini nak pakai sebelah kanan, tangan kiri pun tak ada masalah ya, tidak ada masalah. Akan tetapi ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadisnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah melarang ataupun menegur Sayyidina Ali ya, memakai cincin di dua jari ini. Itu kata Sayyidina Ali, Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang aku, menegur aku memakai cincin di dua jari. Lantas Sayyidina Ali ini dia buat isyarat jari yang mana? Jari telunjuk dan juga jari hantu. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menegur, dan tegahan ini kekal pada hari ini. Kita ditegah untuk memakai cincin di jari hantu dan juga di jari telunjuk. Faham anak-anak? Sedangkan untuk kaum wanitanya tidak ada tegahan, nak pakai cincinnya di bahagian mana, di jari mana satu pun tidak ada. Tapi kalau dia mendukung sunnah, kalaulah ya mendukung sunnah ataupun dia meraihkan sunnah itu, pakailah cincin itu di jari kelingking kiri atau kanan,
secara menterbalikkan matanya. Begitu yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berikan petunjuk kepada kita. Tengok, pada benda sekecil-kecil urusan pun dalam kehidupan, Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjuk. Sekecil-kecil urusan pakai cincin. Ada orang tak mau pakai cincin, terpulang pada dia. Tapi Nabi sudah tunjuk sekecil-kecil perkara, Nabi tunjuk kepada kita. Apatah lagi perkara besar, apatah lagi perkara yang penting dalam agama. Dalam salat kita, Nabi tunjuk cara salat yang sebenar. Dalam kita berpuasa, Nabi tunjuk cara puasa yang sebenar. Dalam kita menunaikan haji, Nabi tunjuk cara menunaikan haji yang sebenar. Maka jangan kita memandai-mandai membuat sesuatu yang bukan dia bersumberkan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik anak-anak, malam ini seperti yang dijanjikan, ya, kita sambung tajuk kita, iaitu pada bab yang seterusnya, iaitu bab yang ke-14, ya, majaa fi sifati sayfi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iaitu bab ini membentangkan hadis-hadis yang berkenaan dengan ciri-ciri pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bila sebut pedang ni, pedang Nabi ini, tergambar kepada kita pedang Nabi itu bagaimana? Tergambar di kepala pemikiran kita ni, pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam macam mana? Tentulah pedang Nabi itu hebat. Sehebat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun ingat, ya, pedang ini dia simbol kepada kekuatan. Betul atau tidak? Pedang merupakan simbol kepada kekuatan. Pedang merupakan simbol kepada kehebatan. Pedang juga merupakan simbol kepada peperangan. Tapi ingat, dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, tidak dimulakan dengan mata pedang. Makna kata dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bukannya dimulakan dengan peperangan, tidak. Walaupun ada peperangan-peperangan yang Nabi sertai, tapi ingat, ya, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi Rasul, perkara pertama yang Nabi kena buat iaitu memperbetulkan kesalahan kaumnya ketika itu. Nak betulkan bagaimana? Nak betulkan kesalahan orang ini bagaimana? Perlu ada ilmu. Sebab itu Allah Ta'ala turunkan surah Al-Alaq itu ayat 1 hingga 5 sebagai wahyu yang pertama diturunkan kepada Nabi, menunjukkan betapa pentingnya kita berilmu ini. Kalau kita tidak ada ilmu, susah kita nak jelaskan kepada orang. Kalau kita tidak ada ilmu, macam mana kita nak salat? Kalau kita tidak ada ilmu, macam mana kita nak belajar? Macam mana kita nak baca Al-Quran? Semuanya perlu kepada ilmu. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, anak-anak yang dirahmati Allah, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan dakwahnya dengan lisan. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, wahiyya anna da'wata bil qalam wal lisan. Nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan dakwahnya dengan tinta, iaitu Nabi menyeru, ya, hantar surat kepada orang-orang di luar sana, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bawa Islam itu. Bukan Nabi bawa kepada kekerasan, tapi bawa kepada menyeru dengan lisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Nak menunjukkan kepada kita, anak-anak, perlunya kita berlemah lembut dalam dakwah ini. Namun sekali-sekala perlu kepada ketegasan, bukan kekerasan. Kekerasan hanya akan menjauhkan orang, tapi ketegasan. Bila kata ini tidak boleh dalam agama, ini tidak boleh, kita tidak boleh mengatakan iya. Kalau kata agama tidak, dalam agama kata tidak, kita tidak boleh kata iya. Kalau agama kata iya, kita tidak sewenang-wenangnya mengatakan tidak. Faham anak-anak? Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, ya, menunjukkan kepada kita, ya, dakwah lemah lembut itu lebih diterima. Kerana sehebat-hebat manusia, sekeras-keras manusia, ya, Ustaz telah terangkan kepada kamu pada pembelajaran kita yang lepas, manusia sekeras-keras manusia, siapa dia? Sayyidina Umar Al-Khattab, keras. Tapi bagaimana hatinya cair dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia cair kerana dia nampak pribadi Nabi itu. Dia nampak pribadi Nabi. Orang keras bila ditunjukkan dengan kekerasan, ya, dia tambah keras. Tapi orang keras, ya, ditunjukkan dengan kelembutan, dengan kasih sayang, insya-Allah dia akan lembut. Sebab itulah Ustaz gunakan pendekatan tegas. Ya, bukan kita keras di sini, tegas.
ya, supaya kamu dapat menilai. Ustaz suruh buat yang ini ada sebabnya, ustaz suruh buat ini ada sebabnya. Bukan suka-suka ustaz suruh buat sesuatu itu. Bangun malam, solat tahajud, baca Al-Quran sampai dari pagi sampai malam, ni ada sebab dia. Ya, sebab ini kita dalam perjuangan. Kamu anak-anak hidup dalam perjuangan ini. Perjuangan ini yang akan menjadi senjata kamu di kemudian hari. Ya, ini jadi senjata kamu hari ini. Bangun malam, puasa itu, ini jadi senjata. Kemudian hari baru kamu akan gunakan. Baik. Ya. Kana lahu kama dzukira ahlul ilm aktsaru min sayfun. Ya, disebutkan oleh ahli ilmu ini, ya, yaitu ulama-ulama hadis, ulama-ulama sirah menyebutkan aktsaru min sayfin. Nabi ini banyak pedangnya, ya. Bal usulaha ba'duhum ila tis'atin suyuf. Akan tetapi yang masyhur itu pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang masyhur itu ada tis'atin suyuf. Ada 9 bilah pedang. Sesuai kan nama dia, kita namakan dia bilah. 9 bilah pedang. Ya. Disebutkan di sini oleh Ibnu Qayyim rahimahullah dalam kitabnya Zadul Ma'ad, asma'u suyufuhu. Adapun nama bagi pedang-pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, disebutkan fi bayitain, disebutkan dalam 2 bait minasy'ara, ya, daripada syair yang disebutkan pedang Nabi itu, nama-namanya disebutkan dalam 2 bait syair, yaitu lihadina minal asyafi tis'un. Bagi Nabi petunjuk kita itu, baginda itu adalah 7, ada 9 bilah pedang. Ya, dituliskan Nabi ada 9 bilah pedang. Yang pertama nama pedang itu namanya ialah Rasub. Rasub. Pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya yang pertama Rasub. Yang kedua, nama pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Mikhzam. Ya, yang ketiga Dzulfiqar ataupun Dzulfaqar. Yang keempat Khatib. Yang kelima Hatfu. Yang keenam Al-Battar. Yang ketujuh Adbu. Yang ke-8 Qal'i. Dan yang ke-9 Ma'surul Fujjar. Ni 9 bilah pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama-nama pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz bacakan hadis dia. Hadis yang ke-105, ya, boleh cek pada buku kamu anak-anak, disebutkan di situ. An Anas ibn Malik qala kanat qabi'ah sayf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min fiddah. Ya. Hadis ini dikeluarkan daripada Anas bin Malik. Ya, yang kata Anas bin Malik, kanat qabi'atu, adalah sesungguhnya pemegang ataupun hulu sayfi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hulu pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, min fiddah, diperbuat daripada perak. Makna kata anak-anak, bila disebutkan fiddah ini, bila disebutkan pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hulunya daripada pedang ini, hulunya daripada perak, ya, yang pedang Nabi itu diperbuat daripada besi, cuma disebutkan di sini hulunya. Hulu pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu daripada perak, menunjukkan pedang Nabi ini berat. Coba bayangkan, pedang Nabi ini berat. Bukan setakat berat, ya, bukan setakat berat, tapi pedang Nabi ini hebat. Kalau nampak dia punya lakaran di sini, Dzulfaqar ini, dia pedang yang bermata 2 itu. Ya, disebut dalam buku ini. Ya. Nak bagi tahu di sini bagaimana hebatnya Nabi itu memegang satu pedang, pedangnya yang diperbuat daripada besi dan juga perak itu cukup berat. Jadi bagaimana Nabi nak mengawal pedang itu, ya? Nak mengawal berat pedang itu, Nabi nak pergi berperang, Nabi nak mengawal kuda, nak menunggang kuda, Nabi nak mengarahkan tentera-tenteranya untuk berperang, Nabi nak susun strategi, menunjukkan Nabi kita ini orangnya, pribadinya hebat. Hebat pribadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni Nabi bukan sekadar, dia bukan sekadar rasul. Ya? Dia bukan sekadar rasul yang bawa kerja-kerja dakwah,
tapi Nabi juga seorang pemimpin hebat. Nabi juga seorang komandan perang yang hebat. Nabi juga sebagai ahli ekonomi yang hebat. Ya, kalau Nabi bukan ahli ekonomi yang hebat, masakan ya Sayyidatina Khadijah itu boleh tertarik dengan cara Nabi berniaga, dengan cara Nabi menjalankan perniagaan, menunjukkan Nabi ini hebat. Nabi juga seorang sahabat kepada merupakan seorang sahabat pendengar yang baik, yang hebat kepada sahabat-sahabatnya. Nabi juga merupakan seorang suami yang hebat, seorang ayah yang hebat. Tu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apa susah-susah kita nak mencari idol? Tahu idol apa? Idola. Idola ini. Susah-susah kita orang Islam mencari idola. Tu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ada. Apa susah? Cari, jadikan Nabi itu sebagai idol. Ya. Kalau kita nak cari tengok contoh kepemimpinan yang hebat, Nabi ada. Nak cari contoh usahawan yang hebat, Nabi ada. Nak cari contoh sebagai suami yang hebat, Nabi ada. Nak cari contoh sebagai ayah yang hebat, yang ayah yang penyayang, Nabi ada. Apa masalah dengan kita hari ini? Masalah kita sebab kita sudah terlalu jauh dengan Nabi ini. Satu tempoh masanya, ya 1400 tahun lebih Nabi meninggalkan kita. Itu jarak masanya. Dan satu lagi cara hidup kita hari ini yang terlalu jauh daripada kehidupan yang Nabi SAW ajarkan. Ya, Nabi ajarkan sekian, kita tidak buat. Yang kita buat, yang Nabi tidak suruh dan kita buat, itu yang kita buat. Yang Nabi tidak suka kita buat, itu kita buat. Ya, yang Nabi SAW sudah tunjukkan, tidak pun kita buat. Ya. Maka melalui pembacaan Syama'il Muhammadiyah pada malam ini, anak-anak, diharapkan kecintaan kita kepada Nabi, ya, rasa cinta kita, rasa sayang kita, rasa rindu kita kepada Nabi ini lebih bertambah lagi. Baik, ya. Dan ada beberapa hadis yang bercerita tentang pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini diperbuat ataupun dibuat oleh kaum Hanafiyah. Yaitu satu hadis yang disebutkan di sini, annahu sana'a sayfahu ala sayfi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kana hanafiyan. Ya, ada seorang sahabat Nabi ini, ya, dia membuat pedang. Sana'tu sayfi ala sayfi Sumara ibni Jundub wa za'ama Sumara annahu sana'a sayfahu ala sayfi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat bernama Sumarah bin Jundub, dia kata pedangnya persis pedang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama seperti pedang Nabi. Menunjukkan Nabi ini memang jadi ikutan. Para sahabat dulu sebab mereka hidup dapat melihat Nabi di depan mata, para sahabat. Kita hari ini tidak dapat, anak-anak. Ya. Kalau anak-anak ingat, ya, anak-anak ingat bab pertama yang Ustaz pernah sebut tentang Syama'il Muhammadiyah, tentang kejadian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksud dia pribadi Nabi, fizikal Nabi. Nabi ni orangnya handsome, ya anak-anak. Nabi handsome. Apa kulit Nabi? Warna kulit Nabi apa? Kulit Nabi tidak putih dan juga tidak merah. Kemerah-merahan kulit Nabi. Dan Nabi ini orangnya tidak terlalu tinggi dan juga tidak rendah. Orangnya pertengahan, sedang-sedang. Rambut Nabi bagaimana? Panjang atau pendek? Rambut baginda Nabi panjang. Ya? Rambut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam panjang. Jadi menunjukkan dengan tubuh badan Nabi yang sasa itu, bidang itu, dengan keadaan pribadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hebat itu, ya, ditambah lagi dengan aksesori-aksesori sampingan yang Nabi pakai waktu hayat baginda, menunjukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, ya, memang betul-betul menjadi ikutan kita. Itu pada pedang. Ya. Ya, kita akan cerita nanti bagaimana, ya, kisah bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sempat ikut kuliah ustaz, dia tahulah. Ya. Ada satu ketika anak-anak nak dengar cerita bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam, direkodkan hadis ini dalam Sahih Bukhari. Bagaimana disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah membunuh satu orang lelaki bernama, siapa nama lelaki itu? Ubay bin Khalaf. Sebelum berlaku perang Uhud,
sebelum berlaku perang Uhud, ya, ada lelaki ini di Mekah. Dia cabar, dia sebut kepada Nabi sallallahu alaihi, dia sebut Muhammad itu biar di tangannya. Muhammad ni macam seolah-olah bahasa kita lah, supaya kamu faham lah. Muhammad di tangan aku. Ubay bin Khalaf kata, Muhammad ni biar aku yang hapuskan. Ubay bin Khalaf kata. Lalu anak-anak yang dirahmati Allah, apa yang dikatakan oleh Ubay bin Khalaf ini sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma bayangkan, Ubay bin Khalaf berada di Mekah, Nabi berada di Madinah. Apa yang disampaikan oleh Ubay bin Khalaf itu dapat Nabi dengar. Disampaikan kepada Nabi. Wahai Rasulullah, ada seorang lelaki di Mekah itu, dia kata dia akan bunuh kau, dia akan hapuskan kau dengan tangannya. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, Nabi sebut, ya, belum sempat dia bunuh aku, kamu bagi tahu, belum sempat dia bunuh aku akan bunuh dia dulu. Tu lebih kurang begitu. Nabi kata, belum sempat tu Ubay bin Khalaf nak bunuh aku akan bunuh dia dulu. Lalu berlakulah peperangan Uhud itu. Perang Uhud ini bila? Berlaku pada bulan Syawal. Ya, setengah riwayat sebut dia tahun keempat, setengah riwayat sebut tahun ketiga Hijrah. Ya, berlaku perang pertama ialah perang Badar, perang Badar Al-Kubra, berlaku dalam bulan Ramadan. Perang Uhud berlaku dalam Syawal. Lalu bergeraklah, sebab perang Uhud ini orang-orang Mekah tadi nak balas dendam kepada Nabi dan juga penduduk-penduduk Madinah. Sebab orang Mekah kalah. Kenapa mereka kalah? Kerana pemimpin di Mekah yang hebat itu, yang mereka angkat ketika itu, siapa dia? Abu Jahal. Abu Jahal mati ketika perang Badar. Abu Jahal ni mati ketika perang Badar. Ya? Ketika bertempur itu, Abu Jahal ini, ya, dia tewas, jatuh dia. Bila berakhirnya perang Badar itu, ada sahabat yang ditugaskan untuk mengumpul balik mayat-mayat, ya. Kalau ada jenazah-jenazah tentera kaum muslimin yang ada masih hidup ketika itu ataupun yang telah mati, dikumpul balik. Lalu ketika nak dicari itu, nampak jasad Abu Jahal. Ditarik jasad Abu Jahal ini. Bila ditarik jasadnya, ternyata dia masih hidup waktu itu dalam perang Badar. Walaupun dia sudah cedera parah, ya, berlumuran darah, dengan penuh luka, dengan penuh tetakan pedang semua, Abu Jahal dia masih hidup. Lalu bila diangkat, diterbalikkan jasad Abu Jahal itu, apa perkataan pertama yang Abu Jahal kata? Apa perkataan pertama yang dia kata? Siapa menang hari ini? Dalam pertempuran hari ini, perang Badar ini, siapa menang? Lalu kata sahabat tadi, ya, lalu kata sahabat tadi, Allah dan Rasulnya yang menang. Allah dan Rasulnya yang menang. Lalu Abu Jahal ini dia tersenyum. Ini tersenyum orang bongkak. Cara orang bongkak senyum, cara orang bongkak ketawa. Tersenyum dia. Lalu dia kata, akhirnya si pengembala kambing itu berjaya menewaskan aku. Maksudnya dia menghina Nabi. Tu pengembala kambing itu akhirnya dia mengalahkan aku. Dia berada di atasku. Sahabat tadi yang mendengar kalam ataupun kata-kata daripada Abu Jahal ini, lantas terus memenggal kepala Abu Jahal itu dan membawa terus bertemu dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tersenyum Nabi. Tersenyum Nabi. Nampak kepala Abu Jahal itu sudah dipenggal. Makna kata memang kekufuran itu habis. Tapi rupa-rupanya orang Mekah, mereka tidak berpuas hati. Ya, mereka tidak berpuas hati. Akhirnya mereka ini susun balik strategi untuk berperang dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, balas balik dalam perang Uhud. Ingat, dalam perang Uhud dia berlaku dalam dua fasa. Perang Uhud fasa pertama, Nabi menang. Tentera Islam, kaum muslimin menang. Tapi disebabkan tidak mendengarkan arahan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, Nabi kata jangan keluar, jangan turun, makanukum antum in tansurna an kuisurna. Jangan kamu, tetaplah kamu di tempat kamu masing-masing, jangan kamu, ya, jangan kamu keluar, jangan kamu lari. Sama ada kita menang atau kalah dalam perjuangan, jangan lari. Ya, tapi
tentara kaum muslimin bila nampak khazanah perang itu yang sudah ditinggalkan oleh kaum musyrikin tadi, mereka ini tidak dengar arahan Nabi, mereka turun. Lalu mereka turun, ketika mereka turun itulah berlaku gelombang kedua perang Uhud. Akhirnya tewas tentara kaum muslimin. Macam kita hari ini anak-anak ya, Ustaz selalu bawa contoh ini. Macam kita hari ini Covid. Masa Covid gelombang pertama tu, arahan daripada pihak pemerintah kita jangan keluar rumah, patuhi SOP. Ikut kita duduk rumah masing-masing, ya, tak keluar rumah pun ikut yang orang yang ditetapkan sahaja. Dan pergi masjid, pergi pasar pun beratur, ya. Ikut kita. Jadi kita berjaya masa tu, masa fasa pertama, gelombang pertama Covid itu kita berjaya sebab kita dengar cakap. Bila kita nampak kita sudah selesai, kita keluar ramai-ramai, kita keluar. Ya. Lama sudah terkurung di rumah, kita keluar. Kita tidak dengar balik apa yang diperkatakan oleh pihak pemerintah kita tidak dengar. Akhirnya berlaku serangan kedua, gelombang kedua, kita banyak yang tewas. Begitu pengajaran yang kita dapat dalam perang Uhud. Lalu baginda Nabi SAW dalam perang Uhud ini, Nabi mencari Ubay bin Khalaf itu, yang katanya nak membunuh Nabi itu. Ubay bin Khalaf pun mencari Nabi, dan ditakdirkan Allah mereka bertembung, ya, berdepan. Ubay bin Khalaf ni dia berdepan dengan Nabi. Berdepan dengan Nabi ni. Nabi lihat dia lihat Nabi. Waktu dia nak bergerak menyerang Nabi, Nabi terlebih dahulu bertindak. Nabi lempar tombak itu terkena di bahagian leher Ubay bin Khalaf. Meraung Ubay bin Khalaf, jatuh dia. Jatuh Ubay bin Khalaf, meraung sekuat hatinya. Lalu bila habis perang Badar itu, perang Uhud itu anak-anak, ya, dikumpulkan balik tentara-tentara yang orang-orang yang terkorban ini. Lalu Ubay bin Khalaf tadi ditarik oleh pasukannya, kaum musyrikin tarik. Rupa-rupanya dia masih hidup. Masih hidup Ubay bin Khalaf, walaupun dia meraung setengah mati, bagai nak mati. Kawan-kawannya, sahabat-sahabatnya yang lain kata, apalah kau, ingatkan kau sudah mati, kau punya meraung itu macam orang mau mati, padahal bukan kau mati pun. Diketawakan Ubay bin Khalaf ini. Lalu Ubay bin Khalaf dia kata, yang bercakap itu Muhammad, yang bercakap itu, yang buat itu Muhammad. Jangankan dia tombak aku, jangankan dia pedang aku, jangankan dia tombak ataupun dia pedang aku, dia tetak aku dengan pedang, jangankan itu, dia ludah aku pun aku akan mati, kata Ubay bin Khalaf. Dia ludah aku pun aku akan mati. Bila diperiksa kecederaan Ubay bin Khalaf ini, ternyata kecederaannya hanya bahagian leher. Ada sedikit calar di lehernya Ubay bin Khalaf. Nabi ketika itu balik sebab Nabi cedera. Dalam perang Uhud ni Nabi cedera. Kita akan baca kisahnya. Nabi cedera. Lalu anak-anak, keesokan harinya sampai kepada baginda Nabi SAW, Ubay bin Khalaf ini mati. Ubay bin Khalaf mati. Sebutkan Ubay bin Khalaf ini mati di tangan baginda Nabi SAW. Itu. Ni Nabi. Baik, kita masuk pada tajuk yang seterusnya, yaitu tajuk yang ke-15, babun majaa fi sifati dar'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab berkenaan dengan baju besi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau baju besi ini anak-anak, apa yang tergambar kepada kita baju besi ini? Apa yang tergambar kepada kita baju besi? Baju kebal. Ya. Besi, baju besi berat, kebal lagi, ya. Disebutkan di sini, ittakhadha dar'a wa labisahu fil harb. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikan baju besinya ini Nabi memakai, maksudnya Nabi memakai baju besi ketika di medan perang. Ya. Ketika di medan perang ini Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai baju besi. Bagaimana kisahnya perang Uhud tadi, Ustaz sambung. Ya. Perang Uhud sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam satu khabar bahawa
kaum musyrikin di Mekah tidak berpuas hati dengan Nabi dan mereka nak membalas dendam. Sampai kepada Nabi, lalu Nabi SAW mengumpulkan para sahabatnya, mengumpulkan penduduk Madinah itu untuk sama-sama berjuang dalam perang Uhud, sama-sama berjihad. Lalu anak-anak, ya, orang tua di Madinah ketika itu mencadangkan kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, untuk perang kali ini, perang Uhud ini, kita berperang dari rumah. Nih, cadangan daripada orang-orang tua. Ya Rasulullah, kita untuk perang Uhud kali ini, kita berperang daripada rumah. Kita tidak payah keluar, dari rumah kita berperang. Ya, dari rumah kita berperang. Kalau musuh kita datang, orang rumah kita sediakan air panas, lempar kepada musuh. Ya, ketika mereka terkena air panas itu, disitulah kita serang. Nih, cadangan daripada orang-orang tua di Madinah. Tapi anak-anak, cadangan ini tidak diterima oleh golongan muda. Golongan muda yang berada di Madinah ketika itu kata, ini cara perang penakut, pengecut. Ada pula perang daripada rumah. Orang kalau mau berperang, biar berperang secara berdepan, baru starting punya perang. Ini cadangan daripada anak-anak muda. Mereka kata, kalau berperang biar kita turun ke medan jihadnya, biar kita turun ke lapangan, biar kita berperang secara terbuka begitu. Kalau berperang di rumah itu bukan berperang, itu pengecut punya perang. Lalu Nabi SAW ini balik ke rumah baginda, dan bila balik ke rumah baginda, Nabi mengenakan baju besi itu. Nabi pakai baju besi itu. Lalu anak-anak muda Madinah tadi, golongan muda tadi bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, jadi atau tidak perang ini? Jadi atau tidak kita berperang ini? Lalu Nabi SAW sebut, la yanbaghi li nabiyyin idza labisa lihyatuhu. Nabi ini kalau dia sudah pakai, ya maksudnya bila sudah pakai, Nabi sudah tekad pakai baju perang, Nabi tidak akan undur. Gerun balik anak-anak muda, golongan muda tadi dia gerun. Rupanya jadi berperang. Ya, ingatkan tak jadi, lebih semangat tu. Ya, ingat anak-anak ya. Adalah baju besi baginda Nabi SAW ini, ya, wad-dar'i wa huwa libasun min hadid yusna'u hilaqan. Adalah baju besi ini diperbuat daripada hadid, yaitu besi hilaqan secara bercantum, dicantumkan baju itu. Baju besi itu dicantum menjadikan satu baju. Dan Nabi SAW ini membuat bajunya sendiri, baju besinya sendiri. Ya, adalah banyak baju besi Nabi SAW, dan disebutkan dalam Zadul Ma'ad, wa kana lahu sab'atun adru. Baginda Nabi SAW ada tujuh helai baju besi. Yang pertama diberi nama Zatul Fudul, yang kedua diberi nama Al-Zatul Wishah, yang ketiga diberi nama Zatul Hawashi, yang keempat diberi nama Sa'diyah. Ini nama orang Sa'diyah. Yang kelima diberi nama Fiddah, yang keenam diberi nama Al-Batra, dan yang ketujuh diberi nama Al-Khirnaq. Ini ada 7 buah ataupun 7 helai baju besi baginda Nabi SAW, yang mana anak-anak, ya, Nabi SAW ini ada satu baju besi baginda Nabi SAW yang Nabi sangat sayang, yaitu yang diberi nama Zatul Fudul. Ini baju yang Nabi sangat sayang. Ya, dia ada nilai sendiri bagi kita. Macam kita, seorang-orang seperti kita pun, pakaian kita, barang-barang kita ada nilai tersendiri. Ya, walaupun baju itu sudah nampak lusuh, kalau kita lah nampak baju itu lusuh, seluar itu lusuh, topi yang kita pakai, kopiah yang kita pakai lusuh, orang suruh cakap tukarlah. Kita kata dah, sebab baju ni terlalu banyak kenangan dengan aku, biarlah dia di situ. Dan Nabi SAW, baju besi yang menjadi kenangan kepada Nabi ialah Zatul Fudul. Dan Zatul Fudul inilah anak-anak yang baginda Nabi SAW gadaikan kepada seorang lelaki Yahudi bernama Abi Syahmi, ya, yang mana Nabi SAW
Nabi gadaikan baju besi itu demi untuk mendapatkan 30 so'an. Nabi demi mendapatkan 30 sok gandum. Tak tahu ukuran sok hari ini apa, mungkin 1 pot ke apa. Tapi Nabi gadaikan baju itu kepada lelaki Yahudi Abu Syahmi tadi untuk mendapatkan, demi untuk mendapatkan 30 sok gandum. Untuk apa? Untuk Nabi makan dan juga untuk keluarganya makan. Nih Nabi, tengok bagaimana keadaan hidup Nabi. Dia Nabi, baginda itu Nabi, orangnya hebat. Tapi dalam bab ini kita tengok bagaimana zuhudnya Nabi. Terpaksa melepaskan baju besi kegemarannya, baju besi kesayangannya untuk mendapatkan 30 sok gandum. Dan dalam bab ini anak-anak dituliskan bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai 2 helai baju besi ketika perang Uhud. Ketika perang Uhud, Nabi memakai 2 baju besi, yaitu secara berlapis. Ya, Nabi pakai yang pertama, Nabi pakai Zatul Fudul, ya, Nabi pakai, dan juga yang kedua Nabi pakai Fiddah. Lapisan pertama Nabi pakai Zatul Fudul, dan lapisan kedua Nabi pakai Fiddah waktu perang Uhud. Menunjukkan kepada kita Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, walaupun Nabi ini orang yang terkenal sebagai orang yang hebat tawakalnya, Nabi, kalau Nabi angkat tangan kepada Allah, pasti Allah Ta'ala akan perkenankan doa Nabi. Nabi nak turun berperang, Nabi berdoa kepada Allah, ya Allah lindungi aku supaya tidak tercedera. Nabi boleh berdoa begitu. Allah Ta'ala akan perkenankan kalau Nabi berdoa begitu. Tapi tengok, Nabi tunjuk kepada kita, Nabi ini tawakalnya dengan asbab, dengan sebab. Nabi pergi berperang, bukan Nabi terjun terus begitu, bukan Nabi pakai jubah semata-mata, bukan Nabi pakai ridak semata-mata, bukan Nabi pakai imamah semata-mata terus terjun berperang. Tapi Nabi tunjukkan kepada kita, Nabi perlu pertahanan. Nabi perlukan pertahanan supaya Nabi tidak tercedera, supaya Nabi tidak terkorban dalam peperangan. Ini nunjukkan kepada kita tawakal satu hal. Sebagai contoh, Ustaz sebut, orang datang ke masjid, dia bawa motor, dia bawa kereta, sampai ke masjid, dia tidak kasih motor, dia tidak kasih mati motornya, dia tidak kasih mati keretanya. Bila ditanya, Ustaz, kenapa tidak kasih mati motor? Kenapa tidak kasih mati enjin kereta? Terus Ustaz pun jawab, tawakal, Allah jaga, biarlah motor itu hidup. Nih tawakal kepada Allah. Tidak boleh begitu anak-anak. Nih kamu buka nanti, mau tidur, kamu buka pintu, kamu buka tingkap. Bila tanya, kenapa kamu mau tidur, kamu buka tingkap, kamu buka pintu, kan mau tidur sudah nih. Kamu pun jawab, tawakal Ustaz. Tak boleh begini. Kena berusaha dulu, baru kita berserah. Orang nak berjaya, dia nak peperiksaan, mesti dia belajar dulu. Mesti dia belajar, baru dia bertawakal kepada Allah. Dia jawab soalan, dia belajar, dia ingat apa yang dia belajar itu, baru dia tawakal kepada Allah. Kalau Allah Ta'ala perkenankan, insya Allah dia berjaya. Kalau dia sudah berjaya sekalipun, kalau dia sudah berusaha sekalipun, tapi Allah tetap mengkehendaki dia begitu, itu bahagiannya. Tapi Nabi nak tunjuk kepada kita anak-anak, tawakal ini bukan senang-senang untuk kita lakukan begitu, bukan. Ya, bukan senang-senang. Maksudnya kita perlu usaha dulu. Kita nak berubat, kita sakit, kita tak boleh setakat berdoa kepada Allah, tidak boleh. Sakit ini, sakit demam, ya, ataupun sakit mata, sakit kerongkong, sakit mulut, bila dibawa pergi hospital, tak payah Ustaz, saya bertawakal kepada Allah, biar Allah yang jaga saya berdoa. Tak boleh, kena pergi berusaha, pergi berubat, baru bertawakal. Ya, pergi jumpa doktor, jumpa orang yang betul-betul. Jangan kita jumpa yang orang tak betul. Sakit kepala, sakit gigi, pergi jumpa orang lain. Orang jumpa doktor gigi, sakit gigi, pergi jumpa tukang buat kek. Kak, sakit gigiku baka. Kita bercakap sama tukang buat kek. Kenapa dek? Sakit gigiku kak. Jadi tukang buat kek, okey, ada ubatnya, kasihnya kita lagi kek yang manis-manis. Sembuh atau tidak?
Tidak, sebab kita tidak, benda yang kita rujuk itu bukan orang ahlinya. Sebab tu Nabi SAW tunjuk. Maksudnya kalau bawa motor, bawa kereta ke masjid, matikanlah enjinnya, kunci pintunya, ya, kunci dia punya kepala motor itu, dia punya kunci kita letak, jangan sudah kita kasih mati, kunci letak di situ, itu sama juga. Habis itu masuk ke masjid, baru kita tawakal. Sebab kita sudah usaha, kita rantai lagi kunci tayar motor kita. Ini baru kita tawakal. Tapi kalau tak apalah Ustaz, Allah Ta'ala ada jaga. Tak boleh begitu anak-anak. Salah konsep begitu. Macam kamu di sinilah. Kamu di sini, ya, datang ke sini mau belajar Al-Quran, mau belajar agama. Tiba-tiba tak bersungguh-sungguh. Kamu kata tak apa, kami ini belajar agama Ustaz, belajar Al-Quran Ustaz, Allah Ta'ala pelihara. Memang Allah Ta'ala pelihara kamu. Tapi ingat, perlu usaha. Kalau datang waktu belajar asyik tidur, waktu belajar asyik pikirannya menerawang jauh. Macam mana kita mau dapat ilmu itu? Lebih-lebih lagi kalau hari ini kita belajar, kurangnya keberkatan kita daripada guru itu. Hati-hati anak-anak. Baik. Tajuk ini, ya, terakhirnya ditutup dengan, yaitu tentang topi besi baginda Nabi SAW, yang merupakan tajuk terakhir kita pada malam ini. Maja'a fi sifati mighfari Rasulullah SAW, yaitu, ya, bab yang berkenaan dengan topi besi baginda Nabi SAW, ya, yang mana dalam hadis-hadis disebutkan, ya, bagaimana baginda Nabi SAW diriwayatkan, direkodkan dalam peristiwa Fathul Makkah. Bila Fathul Makkah anak-anak? Peristiwa Fathul Makkah yang anak-anak pernah ikut Ustaz kuliah, bila Fathul Makkah ini? Bila? Tahun ke-7. Tahun ke-7 Hijrah, 10 Ramadan tahun ke-7 Hijrah berlaku pembukaan kota Makkah. Lalu ketika Nabi SAW masuk ke kota Makkah, Anas bin Malik, hadis daripada Anas bin Malik, anna Nabi SAW dakhala Makkah wa alaihi mighfar. Kata Anas bin Malik, Nabi SAW dalam peristiwa Fathul Makkah, dalam peristiwa pembebasan kota Makkah, Nabi masuk ke kota Makkah itu dengan memakai mighfar, dengan memakai topi besi. Dan ada hadis-hadis di bawahnya kita akan jumpa, Nabi memakai serban berwarna hitam, kita akan jumpa. Sama ada Nabi memakai serban dahulu baru topi besi, ataupun topi besi dulu baru Nabi lilit serban. Kita akan jumpa hadisnya kalau sempat malam ini. Lalu ketika Nabi SAW masuk ke kota Mekah dengan menggunakan topi besi itu, para sahabat ini memberitahu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, faqila lahu hadza ibnu Khatal. Hadza ibnu Khatal muta'alliqun bi astaril Ka'bah. Ibnu Khatal ini dia bertenggek. Apa maksudnya kalau bertenggek ini apa? Bergantung, dia bergayut di kelambu Ka'bah. Ibnu Khatal ini disebut para sahabat, ya Rasulullah, Ibnu Khatal ada di sana bergantung, bertenggek di Ka'bah. Lalu baginda Nabi SAW perintahkan sahabat. Kata Nabi SAW, faqala uqtuluhu, bunuh dia. Bunuh Ibnu Khatal ini. Walaupun ketika itu Nabi kata siapa yang berada di masjid, ya, siapa yang berada di masjid fahuwa amin. Man dakhala masjid, kata Nabi, fahuwa amin. Siapa yang masuk ke dalam masjid dia selamat. Tapi peristiwa ini Nabi tunjukkan, walaupun berada di dalam masjid, Nabi suruh bunuh Ibnu Khatal itu. Siapa Ibnu Khatal ini anak-anak? Ibnu Khatal ini dia murtad. Dia murtad. Ibnu Khatal ini kalau diikutkan ceritanya, kalau di-swingkan ceritanya, sinkroniskan dengan cerita kita hari ini, Ibnu Khatal ini dia seorang blogger. Tahu blogger? Yang orang suka menaip di internet bawa cerita tidak betul. Nih Ibnu Khatal ini. Dia nih masuk Islam, kemudian dia murtad. Bila dia murtad, dia bawa cerita yang tidak betul tentang Islam, dia bawa cerita yang tidak betul tentang Rasulullah. Akhirnya bila masuk dia ni, ya, bila dia murtad, ya,
Dia ni orang berpengaruh. Ramai pula orang murtad. Lalu ditunjukkan kepada Rasulullah. Rasulullah tu Ibn Khattal bergantung, bergayut di Kaabah, di kelambu Kaabah. Nabi kata bunuh. Ketika itu Nabi masuk ke Mekah dalam keadaan Nabi memakai topi besi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dakhala Makkah yawm al-fath wa alaihi imamatun sauda. Adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke Mekah pada hari pembukaan kota Mekah, ya. Wa alaihi, dan di atas kepalanya imamatun saudaun. Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai serban berwarna hitam. Dan disebutkan di situ, ya. Ni yang disebutkan kata ulama, sama ada Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah memakai serban itu, lilitannya macam mana sekalipun, ya. Ya, Nabi sudah memakai serban. Selepas Nabi pakai serban itu baru Nabi memakai topi besi itu. Ataupun kata setengah ulama, Nabi pakai topi besi dulu, baru Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai serban berwarna hitam. Ingat, ya, pada tajuk awal kita pernah bercerita tentang rambut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Hani, sepupu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Hani namanya. Dia bagi tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam pada peristiwa Fathul Makkah, waktu Nabi masuk, ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menocang rambutnya kepada 4 bahagian. Nabi tocang rambut Nabi. Nabi tocang rambutnya. Kita janganlah buat hari ini pula, ya. Tidak sesuai kepada kita. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam, keadaan ketika itu mungkin disebabkan ketika itu ribut pasir kah? Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam terpaksa ikat rambutnya untuk mengelakkan rambut Nabi ini terkena berkumpulnya debu-debu di situ. Jadi pada peristiwa Fathul Makkah itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenakan, bukan sekadar memakai topi besinya, tapi juga Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai serban hitam dalam keadaan rambut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Nabi tocang kepada 4 bahagian. Mudah-mudahan penjelasan ini, ya, memberikan kita satu tanggapan ataupun memberikan kita satu bayangan bagaimana hebatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai ulangan, ya, sebagai ulangan sama-sama kita, pedang Nabi sallallahu alaihi wasallam ada berapa bilah semua? 9. Ada 9 bilah. Baju besi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ada berapa? Ada 7 semuanya. Dan juga topi besi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ada berapa? 9 campur 7? 9 campur 7 anak-anak? Berapa? 9 campur 7 11. 15. 16 campur 2? 18. Itu dia. Ternyata budak-budak madrasah dia belum lagi untuk bab matematik ni masih ke belakang kita. Ya, tak apa-apa. Ya, sekurang-kurangnya bab ini anak-anak menceritakan kepada kita, mendatangkan kepada kita rasa kasih kita dan rindu kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat mencontohi kepribadian Nabi yang mulia itu, dan mudah-mudahan kita nanti dihimpunkan, ya, bersama saf baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi tersenyum saat kita memanggil namanya ketika di padang mahsyar kelak. Kita panggil Rasulullah, ya Rasulullah, aku umatmu. Mungkin ketika itu Nabi melihat kita dan Nabi tersenyum. Itu yang kita harapkan, mudah-mudahan. Jadi untuk kita mendapat syafaat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang perlu kita lakukan? Banyakkan berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga banyakkan kita mengamalkan sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kamu berada di Madrasah Ubudiyah ini. Ustaz terapkan dengan solat malam, ustaz terapkan dengan al-maksurat, ustaz terapkan dengan solat berjemaah, ustaz terapkan dengan puasa sunat Isnin dan Khamis. Ini semua antara sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sedikit demi sedikit ditinggalkan oleh anak-anak muda seperti kamu. Jadi ustaz mulakan di Madrasah Ubudiyah ini, ya, untuk sama-sama kita menghayati sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi mendatangkan kecintaan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, segala kelemahan datang daripada diri ustaz.
yang sangat daif ini. Kita tutup majlis pada malam yang berbahagia ini dengan membaca doa. Mudah-mudahan Allah berkati majlis kita dan juga ilmu yang kita dapat ini ilmu yang berkat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ij'al jama'na hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhama malaikatil muqarrabin fi 'adatin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.